والصلاة على سيدنا محمد شفيعنا رسول الله وأهل بيته وأصحابه وجيد التمات الله يبارك في هذه الروحة. إن الله من بركة السعاد وأسعد وجعلنا هذا الأيام أظهر النفحات منك يا رب العالمين. الله ينظر إلى نظر التوفيق والحفظ يا رب على هذا المصالح شمل الآخرة والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وعنكم. Kitab Tujuh Tarikat ke Jalan Akhirat kerana Imam Habib Abdullah Al-Haddad rahimahullah ta'ala Haddad rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi ulumihi wa ulumikum fid darin amin. Sehingga kepada muka surat yang ke-11, pasal perihal keyakinan. Ingatlah bahawa keyakinan itu penting, wahai saudaraku yang kucintai. Wahai saudaraku yang kucintai, hendaklah engkau perkukuh keyakinanmu serta memperbaikinya, kerana keyakinan itu bila bertempat di hati serta menguasainya, menjadilah yang ghaib, yakni yang tidak terlihat itu semacam yang syahadah, yang terlihat. Dan ketika itu akan berkatalah si orang yang yakin itu, sebagaimana yang dikatakan oleh Sayyidina Ali, moga-moga Allah memuliakan wajahnya. Jika tersingkap semua yang di belakang tabir, nescaya tidaklah aku bertambah keyakinan. Yakni keyakinan yang sudah bertempat di dalam hatiku itu sudah sempurna. Tidak ada yang kurang lagi. Keyakinan itu diibaratkan dengan keteguhan iman pada ketetapannya dan ketegapannya umpama gunung yang tinggi. Tidak akan digoncang lagi oleh syak dan ragu dan tidak dapat digegarkan oleh waham dan keliru. Sehingga tiada wujud lagi syak dan waham itu sama sekali. Jika ada yang datang mengganggu dari luar, telinga tidak akan membuka pendengarannya dan hati pun tidak akan mengambil peduli kepadanya. Orang yang sifat yakinnya demikian, syaitan tidak akan berani mendekatinya. Malah dia akan lari meninggalkannya kerana takut kepadanya dan cuba mengelakkan diri daripadanya. Rasulullah SAW telah bersabda, Inna syaitana la yafraqu min dhilli Umar wa ma salaka Umaru fajjan illa salaka syaitanu fajjan akhar. Sungguhnya syaitan takut dari bayangan Umar, dan setiap kali Umar berjalan di suatu lorong, nescaya syaitan akan lari mencari lorong yang lain. Masya Allah radhiyallahu anhu wa radha. Anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada seseorang yang paling besar adalah bila dianugerahi al-yaqin, yaitu keyakinan. Keyakinan ini adalah kemurnian iman, kesempurnaan iman, dan kekuatan iman. Al-yaqin huwal imanu kulluh. Keyakinan itu adalah kesempurnaan iman secara keseluruhan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis, tidak ada nikmat setelah besarnya nikmat keyakinan melebihi daripada nikmat afiah. Artinya, sallallahu al-afiyah. Mintalah kepada Allah al-afiyah. Karena nikmat selepas yakin itu adalah al-afiyah. Jadi artinya yang pertama sekali adalah yakin dulu. Inna allaha yu'tid dunya man yuhib wa man la yuhib wa la yu'tid dina illa man ahab. Allah tidak memberikan, Allah itu memberi keduniaan kepada siapa yang Allah suka dan siapa yang Allah tak suka. Tapi Allah tidak memberikan keimanan kecuali kepada sesiapa yang disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk iman itu adalah keyakinan. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah meminta sentiasa kepada Allah yakin. Allahumma inni as'aluka imanan daiman yubashiru qalbi was'aluka yaqinan sadiqan hatta a'lam annahu la yusibani illa ma katabtahu alayya. Allah, aku mohon kepada engkau keyakinan
yang sungguh-sungguh, yang jujur, yang benar, yang sempurna, sehingga tidak goyang keyakinan ini dengan apa saja yang dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala daripada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala, baik yang buruk atau yang baik. Bukankah di antara iman pada Allah beriman kepada qada dan qadar? Dan qada dan qadar itu ada yang baik, ada yang sebaliknya. Bagi al-mu'min al-muqin, seorang yang mukmin dan orang yang memiliki keyakinan, tidak akan goyang apapun yang berlaku kepadanya, baik itu berupa nikmat atau musibah. Sehingga tidak bertambah pada hatinya ketika mendapatkan nikmat kecuali keyakinan. Dan tidaklah bertambah kepada dirinya bila ditimpa musibah, melainkan juga keyakinan. Sehingga keyakinannya itu menjadi bekalan dan benteng baginya dalam keadaan senang, dalam keadaan susah, dalam keadaan suka, dalam keadaan duka. Tidak goyang, tidak bergerak. Atau syamikh, umpama gunung. Walaupun dihembus dengan sedahsyat apapun angin, gunung tetap macam tu, tak bergerak. Demikian hati seorang yang beriman. Berhadapan dengan apapun, ia tidak goyang. Ma asabakum min musibatin fil ardi wala fi anfusikum. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir likay la ta'saw 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Tidak ada musibah yang menimpa kepada sesiapa pun di atas muka bumi atau musibah menimpa kepada kamu, melainkan sudah dicatat sebelum perkara itu berlaku. Yang demikian itu mudah bagi Allah, agar supaya kamu tidak kecewa, tidak kecil hati, tidak menyesal ke atas apa yang terlepas daripada kamu, dan tidak gembira dengan apa yang kamu dapat. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang sombong dan takabur. Oleh hadza, untuk kita mendapatkan keyakinan yang sempurna sehingga asbahal ghaibu syahadah, perkara yang gaib menjadi nyata. Terdapat beberapa perkara yang terkait dengan keyakinan, yaitu hal-hal yang kita tidak nampak. Seperti kita yakin azab itu ada, walaupun belum lagi ada hukuman bagi mereka yang berbuat maksiat di akhirat. Ganjaran pun juga ada, walaupun belum lagi ditunjukkan hakikatnya. Surga ada, neraka ada, sirat ada, timbangan ada, kitab ada, hari kiamat ada, telaga ada, syaitan ada, jin ada, malaikat ada. Tapi kita tak nampak semua. Namun kita yakin kalau kesemuanya itu ada. Bagi orang yang semakin jelas keyakinannya, semakin tinggi keyakinannya, perkara yang gaib jadi syahadah. Sehingga dikatakan oleh Sayyidina Ali, "Lau kushifa al-ghita' masdatu yaqinah." Kalau tabir hijab ini dibuka, sehingga boleh nampak neraka, boleh nampak syurga, boleh nampak apa-apa, tak lagi bertambah keyakinan pada diriku, karena yang sekarang ini keyakinan yang Allah dah beri, yang gaib dah macam syahadah, dah jelas. Naam. Salah seorang sahabat Nabi SAW bernama Harithah. Ketika ditanya, "Kaifa asbahta ya Harithah?" Katanya, "Asbahtu mu'minan billah." Saya berada dalam keadaan beriman kepada Allah. Kata baginda Rasulullah, "Inna likulli syai'in haqiqah wa ma haqiqatu imanik." Sungguhnya setiap sesuatu itu ada hakikatnya, ada tandanya. Apa tanda engkau beriman? Katanya, "Ya Rasulullah, nampak sama di mata aku antara emas dengan pasir atau dengan batu." Yani tak lagi ada kecenderungan kepada dunia itu dengan batu, emas dengan batu. Tentunya kita tengok emas dengan pandangan, wih, emas.
Batu tak dilihat seperti itu. Tapi bagi orang beriman, tak ada yang disaksikan kecuali Allah Subhanahu wa taala yang lebih agung. Sehingga tidak melihat kepada selain Allah dengan pandangan hebat. Lamas wala intan permata. Sama baginya batu dengan emas. Seakan-akan aku melihat orang di surga sedang menikmati nikmat surga. Dan orang-orang berada di neraka sedang merasa kesakitan dengan azab api neraka. Walaupun surga belum ada penghuni. Walaupun neraka belum ada penghuni. Namun gambaran penghuni surga diceritakan oleh Allah dalam Quran. Gambaran penghuni neraka juga diceritakan oleh Allah dalam Quran. Gambaran yang Allah ceritakan itu dalam Quran dilihat, diyakini seakan-akan ianya adalah sudah berlaku. Karena yang berfirman adalah Allah Subhanahu wa taala dan firman Allah adalah segalanya benar. Ada berkenaan dengan peringkat keyakinan, dan kita akan disebutkan nanti oleh Imam Al-Haddad macam mana memperkuatkan keyakinan dan darajatul yaqin, antara ilmu yaqin, antara ainul yaqin, dan juga antara haqqul yaqin. Ada berkenaan dengan pembahagian keyakinan yang mana disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Dalam surat At-Takatsur, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunnaha 'ainal yaqin thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Yang satu lagi dalam surat Al-Waqi'ah. Dalam surat Al-Waqi'ah di mana disebutkan darjat yang ketiga daripada keyakinan, yaitu haqqul yaqin. Naam. Orang yang memiliki kekuatan dalam keyakinannya akan nampak perkara atau yang gaib, akan nampak syahadah, akan nampak jelas. Dan berjalan di atas muka bumi ini umpama gunung yang kuat, tidak goyang, tidak ada keraguan-raguan. Dan memiliki haibah dan kharisma. Sehingga haibah dan kharisma itu disegani dan juga ditakuti hatta oleh syaitan sendiri. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memberitahukan akan beberapa perkara yang di mana syaitan menjanjikan untuk mengganggu kepada anak-anak Adam, dikecualikan illa ibadakal mukhlasin. Kecuali hamba-hambamu yang mukhlas. Mukhlas itu yang mukhlas itu, jadi orang ini ada mukhlis, ada mukhlas, ada mukhallas. Mukhlas itu yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala al-khalas, keselamatan, kejayaan, kebersihan. Salah satu contohnya adalah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warḍah. Katanya, "Inna syaitan la yafraqu min dhilli Umar." Syaitan akan lari daripada bayangannya Umar. Jangankan kepada Umarnya, bayangannya pun sudah. Kalau ada salah seorang dahulu alim, seorang yang alim, dia sedang rehat di masjid. Kemudian ada sebelahnya itu orang yang ahli ibadah, tidak alim. Kemudian ada syaitan ingin masuk untuk mengganggu orang yang salat. Tapi syaitan tak masuk. Kenapa tidak masuk? Qal ahragani anfasul alim. Nafasnya orang alim yang tidur itu boleh membakar saya. Ya, subhanallah, yang ingin diganggu yang salat, yang menghalang syaitan untuk masuk yang tidur. Karena tidurnya orang alim ini berbeza dengan tidurnya orang-orang biasa. Paham dong? Tidurnya orang alim itu tidur dalam keadaan dia sedang mengamalkan ilmunya. Maka berbeza dengan tidur orang biasa. Yang tidur tadi orang yang arif.
sehingga nafasnya pun disegani oleh syaitan. Dan akan disebutkan di sini oleh Imam Al-Haddad asbab untuk kita meraih keyakinan. Semoga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita al-yaqin. Amin. Sebab-sebab meneguhkan keyakinan. Keyakinan itu akan menjadi kukuh dan bagus dengan beberapa sebab. Pertama, ini adalah pokok yang patut dipegang dengan kuat, iaitu hendaklah sang hamba itu memberikan hatinya dan telinganya untuk mendengar ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW yang menunjukkan dari hal kemuliaan Allah Ta'ala, kesempurnaannya, kemahaagungannya, kemahaciptaannya terhadap semua makhluk. Di tangannya sajalah segala urusan pemerintahan, kesultanan dan kemahakuasaan. Kemudian meyakini pula tentang kebenaran para Rasul sebagai utusan Allah, kesempurnaan sifatnya dan apa yang diberikan dukungan dengan segala macam mukjizat, dan apa yang bakal ditimpakan ke atas semua orang yang mengingkarinya dari berbagai-bagai siksa dan pembalasan. Kemudian dari hal apa yang warid tentang hari akhirat, mengenai memperoleh pahala oleh orang-orang yang baik-baik dan mendapat siksa oleh orang-orang yang jahat-jahat. Dan semua ini sudah memadai untuk memantapkan keyakinan itu sesuai dengan firman Allah Ta'ala, awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitaba yutla alaihim. Apakah tiada mencukupi bagi mereka bahawasanya kami, yakni Allah, menurunkan ke atasmu wahai Muhammad sebuah kitab Al-Quran yang dapat dibacakan kepada mereka. Hadha sababul awal untuk meraih keyakinan. Sababul awal untuk meraih keyakinan yang merupakan anugerah yang paling besar adalah at-tafakkur, dengan mendengarkan, memahami, menghayati akan firman-firman Allah Subhanahu wa taala, membayangkan keagungannya, keperkasaannya, kehebatannya, rahmatnya, dan janjinya, dan juga apa yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam daripada kabar-kabar, berita-berita yang terkait dengan alamul akhirah atau hal-hal yang gaib. Allah Subhanahu wa taala berfirman, awalam yakfihim anna anzalna 'alaikal kitaba yutla 'alaihim inna fi dzalika larahmatan wa dzikra liqaumin yu'minun. Qul kafa billahi baini wa bainakum syahidan ya'lamu ma fis samawati wal ard. Tidakkah cukup apa yang kami turunkan daripada kitab ini? Yani soalan ini bukan soalan menginginkan jawaban. Soalan ini ingin memastikan kalau yang diturunkan oleh Allah sudah cukup untuk kamu bertafakkur, untuk kamu meraih keimanan dan keyakinan yang Allah turunkan dalam Quran sudah cukup. Awalam yakfihim, tidakkah cukup? Qul kafa billahi baina bainakum syahidan, sudah cukup dah. Yani bermakna yang tak menjumpai keyakinan dalam Al-Quran perlu untuk bermuhasabah hatinya itu, adakah paham atau tidak. Yang masih belum merasa cukup dengan apa yang terkandung dalam Al-Quran perlu untuk dia insaf tentang hubungannya dengan Tuhan. Faham dong? Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita akal fikiran untuk bertafakkur. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzaban nar. Yani diajak untuk bertafakkur. Yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Bertafakkur tentang ciptaan langit dan juga bumi. Sayyidina Ali mengatakan afdhalul ibadah ibadatut tafakkur. Hadza yang pertama. Walhadza qala Sayyidina Ja'far As-Shadiq mengatakan saya bertafakkur tentang ayat-ayat Al-Qur'anul Karim sehingga saya merasa seakan-akan Quran itu turun kepada saya secara langsung. Ini dengan tafakkur.
Qal law tahurat qulubuna ma syabi'at min kalamillah. Kalau hati kita ini bersih, tak akan merasa cukup daripada membaca dan mendengar firman-firman Allah. Yang boring dengan baca Quran, yang tak selesa dengan baca Quran, perhatikan hatinya. Sakit dia punya hati kalau tak selesa baca Quran. Kalau tak mau bertadabbur dengan Al-Quran. Sakit hati bukan pergi ke AGN. Ubati dengan insaf, dengan taubat. Dengan memohon kepada Allah. Innal qalba la yasda' kama yasda'ul hadid. Hati ini boleh berkarat. Seperti mana sepertinya besi berkarat. Obatnya adalah dengan membaca Al-Quranul Karim dan tadabbur. Nah, ada yang pertama. Untuk meraih keyakinan adalah dengan tadabbur. Dengan ayat-ayat Allah, memahami kehebatan, keagungan Allah, keperkasaan Allah, dan tiada bersama dengan Allah sesiapapun. Tak ada yang lebih hebat daripada Allah. La diri sendiri, wala penguasa-penguasa, wala raja-raja, wala siapapun juga. Tak ada yang lebih hebat daripada Allah Subhanahu wa taala. Gerak. Kedua, hendaklah dia melihat dengan pandangan penuh insaf tentang kerajaan langit dan bumi dan apa yang telah disebarkan pada keduanya dari bermacam-macam keajaiban ciptaannya dan keindahan perbuatannya, dan untuk menguatkan keyakinan itu apa yang ditunjuk oleh firman-Nya yang berikut. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Kami, yakni Allah, akan memperlihatkan kepada mereka bukti-bukti kami pada seantero rantau dan pada diri mereka sendiri, sehinggalah jelas ternyata bagi mereka bahawa dia itulah yang benar. Aywa. Sebab yang kedua, at-tafakkur al-aqli bil kaun. yakni menggunakan akal fikiran untuk bertafakkur tentang tanda-tanda kebesaran Allah melalui alam. Tanda-tanda kebesaran Allah ini dilihat daripada dua. Daripada firman-Nya dan wahyunya, yaitu Al-Quranul Karim, dan bertafakkur tentang keagungan Allah melalui tanda-tanda al-mubsarat yang kita boleh nampak dengan mata. Oksigen yang kita hirup. Ya. Kemudian air yang kita minum. Ruh yang ada di dalam. Telinga yang boleh mendengar. Mata, selain daripada matanya itu ada penglihatan. Ada orang ada mata tak boleh tengok. Ada orang ada telinga tapi tak boleh dengar. Ada orang ada lisan tak boleh bercakap. Ada orang ada tangan tak boleh bergerak. Ada orang punya kaki tapi ada tak boleh melangkah. Tadabbur kepada diri sendiri. Macam mana organ di dalam ini dicipta oleh Allah dengan begitu rapi. Sehingga terdapat bagian organ-organ yang saling membantu satu dengan yang lain. Bahkan, maaf cakap, dalam buang air pun juga di situ ada tanda-tanda di mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dengan begitu sempurna. Ini memerlukan kepada kita at-tafakkur. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Kami tunjukkan tanda-tanda kebesaran kami di ufuk. Bertafakkur dengan langit, planet, matahari, bulan. Kita tengok dengan matahari, kita boleh tahu masa berlalu. Bulan, kita boleh tahu waktu salat. Kita boleh memanfaatkan dengan adanya matahari berbagai macam kenikmatan. Dengan bulan kita boleh tahu tarikh. Dengan bintang kita boleh tahu arah hala tuju ke mana kita akan pergi. Gunung ganang dijadikan pasak untuk bumi sehingga bumi seimbang. Air lautan disediakan oleh Allah dengan berbagai macam kekayaan yang ada di dalamnya untuk manusia. Sungai pun diciptakan oleh Allah untuk manusia. Pokok-pokok yang ada di hutan dengan dedaunannya menjadi sumber oksigen pernafasan bagi manusia.
Bukankah kesemua itu pemberian daripada Allah? Siapa yang itu jadikan semua itu? Adakah daripada jabatan-jabatan tertentu yang cipta hutan? Adakah agensi-agensi internasional yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, yang mengalirkan air, yang mengeluarkan air daripada gunung? La. Mereka makhluk lemah, tak punya apa-apa. Ada memerlukan kepada kita tafakkur untuk kita yakin bahwasanya alam ini dikontrol dalam genggamannya Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kedua, untuk kita meraih keyakinan. Sebab yang ketiga, hendaklah dia mengamalkan sesuai dengan apa yang sudah dipercayainya, baik zahir maupun batin. Lalu dia berterusan berbuat seperti itu dengan sepenuh daya dan upaya yang boleh, dan sebagai buktinya, cuba lihat firman Allah Ta'ala, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Dan mereka yang berjihad pada jalan kami, akan kami tunjuki mereka ke jalan kami itu. Ada yang ketiga. Ada 3 langkah disebutkan oleh Imam Al-Haddad bagaimana meraih keyakinan. Langkah yang ketiga adalah al-amal. Al-amal bimuqtada ma amana bihi zahiran wa batinan. Beramal dengan apa yang kita yakini sebagai dasar iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala melalui perintah dan juga larangannya. Yang kita lakukan, baik itu perintah dan larangan yang terkait dengan tubuh badan, atau perintah dan larangan yang terkait dengan hati dan jiwa. Perintah-perintah di dalam Al-Quranul Karim, juga hadis Nabi Muhammad SAW, salat, puasa, zakat, haji, silaturahim, memberi. Larangan yang ada, yang dilarang pada tubuh badan, riya, mencuri, minum arak, berzina, sihir, dan lain-lainnya. Hal yang diperintahkan di dalam hati, ikhlas, tawadhu, husnudzan, kemudian zuhud. Hal-hal yang dilarang di dalam hati, takabur, riya, ujub, buruk sangka, hasad dengki. Dan apa yang menjadi amalan dalam bentuk perintah dan larangan bagi tubuh badan dan juga hati dilakukan untuk kita meraih keyakinan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Orang bermujahadah di jalan kami, kami akan berikan petunjuk. Yani semakin beramal, semakin ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga sampai kepada peringkat kesempurnaan dalam al-yaqin. Nah, buah keyakinan. Di antara buah-buah keyakinan itu ialah ketenangan hati pada janji-janji Allah, meletakkan kepercayaan kepada jaminan Allah dan menuju dengan sepenuh hemat kepada Allah, serta meninggalkan apa saja yang boleh mengalpakan diri daripada mengingati Allah, dan sentiasa kembali kepada Allah pada segenap hal dan keadaan, menumpukan segala daya dan tenaga secara termampu untuk mencapai keridhaannya. Pendek kata, keyakinan itu adalah pokok dan segala maqam-maqam yang mulia, akhlak yang terpuji dan amalan-amalan yang soleh merupakan cabang-cabangnya dan buah-buahannya. Tegasnya, semua akhlak dan amalan itu adalah ikutan kepada keyakinan hati dalam kekuatan dan kelemahannya, dalam kesihatan dan kesakitannya. Berkata Luqman Al-Hakim alaihissalam, "La yustata'ul amalu illa bil yaqin, wa la ya'malul abdu illa biqadri yaqinih, wa la yaksuru amaluhu hatta yanqusa yaqinuh." Tidak dapat dicapai amalan kecuali dengan keyakinan, dan tiada beramal seseorang hamba melainkan sekadar keyakinannya. Kemudian tidak akan berkurangan amalannya sehingga berkurang terlebih dahulu keyakinannya. Sebab itu pula Rasulullah SAW bersabda, "Al-yaqinul imanu kulluh." Keyakinan ialah keimanan keseluruhannya. Ada merujuk kepada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-imanu yazidu wa yanqus.
Iman itu bertambah dan juga berkurang. Bertambah dengan taat dan berkurang dengan maksiat. Semakin bertambah keimanan dengan amal saleh, semakinlah kuat keyakinannya. Semakin kuat keyakinannya, semakin tenang berhadapan dengan apa saja ketentuan yang ditentukan oleh Allah di atas muka bumi. Tidaklah seseorang itu beramal dengan satu amalan, melainkan perbuatan amal itu bergantung dengan keyakinannya, baik semangatnya, kesungguhannya, dan termasuk khusyuknya. Termasuk dalam tadabburnya. Semakin tinggi iman dan keyakinan seseorang, semakin dia khusyuk dalam salat. Mungkin seseorang salat satu saf, berimamkan atau bersama dengan makmum yang lain, namun pahalanya tak sama. Mungkin seseorang sama-sama baca Quran bertadarus, namun kesan bacaan Quran tak sama. Mungkin seseorang itu memberi sedekah, namun ganjaran pemberiannya tak sama. Walaupun nilai pemberiannya itu jumlahnya sama. Yang membezakan adalah keyakinan seseorang beribadah kepada Allah, khusyuk ketika beribadah kepada Allah, itulah yang membezakan kualiti ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lihada kata Sayyidina Luqman Al-Hakim mengatakan tidaklah amal itu dapat dilakukan kecuali dengan keyakinan, dan seorang itu akan beramal mengikut kadar keyakinannya. Yang dia boleh bertafakkur Quran sampai batas tertentu berbeza dengan orang-orang yang lebih arif, tafakkurnya lebih dalam. Lihada buah al-iman atau keyakinan itu sendiri at-tuma'ninah. Ini ketenangan ke atas apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidaklah seseorang itu bermaksiat melainkan akan semakin berkurang keyakinannya, semakin berkurang imannya. Oleh sebab yang demikian, peliharalah iman dan keyakinan dengan dijaga keyakinan dan iman tadi dengan taat dan menghindarkan diri daripada maksiat, baik itu maksiat zahir dan maksiat batin, untuk menjaga kemurnian al-iman. Derajat ahli keyakinan dan ahli keimanan dalam keyakinan itu adalah atas 3 darjat. Darjat pertama iaitu darjat para ashabul yamin, golongan kanan, iaitu mempunyai kepercayaan yang pasti, dan dalam pada itu boleh juga berlaku keraguan dan kegoncangan apabila berlaku sesuatu yang mengganggu gugatnya, dan ini diibaratkan dengan keimanan. Darjat kedua iaitu darjat para muqarrabin, golongan yang didekatkan, iaitu ialah kepenuhan iman dan ketetapannya dalam hati. Tiada berkemungkinan berkurangnya iman itu, malah ada kemungkinan iman itu akan bertambah. Dalam darjat ini perkara yang ghaib akan menjadi syahadah, dan dia diibaratkan dengan keyakinan. Darjat ketiga iaitu darjat para nabi dan para pewarisnya yang telah sempurna berupa para siddiqin. Ialah perkara yang ghaib akan menjadi syahadah, dan darjat ini diibaratkan dengan kasyaf dan ayan. Ya Allah. Dan di antara satu darjat dengan darjat yang lain ada perbezaan yang jauh sekali. Namun begitu, semua mereka adalah diutamakan, dan setengah mereka lebih diutamakan dari setengah yang lain. Itulah kelebihan Allah yang diberikannya kepada sesiapa yang disukainya, dan Allah itu mempunyai kelebihan yang besar. Ya Allah. Allah Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika dalam satu peperangan di mana baginda Rasulullah memerintahkan agar supaya masing-masing yang berkemampuan untuk bersedekah. Lalu bersedekahlah Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, hari ini aku akan mendahului Abu Bakar dalam sedekah. Maka dibawa separuh daripada hartanya disedekahkan kepada baginda Rasulullah SAW. Katanya Sayyidina Umar mengatakan, hari ini aku berjaya mendahului Abu Bakar. Tak lama datang Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lalu kemudian memberikan
sedekahnya juga. Maka ditanya oleh baginda Rasulullah kepada Sayyidina Umar, "Ya Umar, madza tarakta li ahlik?" Hai Umar, apa kamu tinggalkan untuk keluargamu? Kata Sayyidina Umar, aku tinggalkan separuh hartaku. Kemudian ditanyakan kepada Sayyidina Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, apa kamu tinggalkan untuk keluargamu?" Kata Sayyidina Abu Bakar, "Taraktu lahumullaha wa rasulah." Aku tinggalkan untuk mereka Allah dan Rasulnya. Mana semua diinfakkan. Ini perbezaan darjat Sayyidina Umar dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sama-sama sahabat Nabi, tapi kedudukannya tak sama. Keimanan yang ada pada Sayyidina Abu Bakar tak sama dengan Sayyidina Umar, walaupun kedua-duanya adalah termasuk orang-orang yang hebat dalam imannya. Demikian Allah Subhanahu wa taala mengagihkan kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah darajatul iman, darajatul yakin. Ada yang darajatul yaqin, orang-orang biasa, umumnya orang-orang beriman yang terdedah juga dengan keraguan-raguan, yang mungkin akan berlaku hal-hal yang bertentangan dengan keyakinan dan keimanannya dan diikuti olehnya, tergelincir kepada maksiat. Ada darajatul para aulia yang lebih sempurna daripada yang pertama tadi, darajatul muqarrabin. Ada derajat yang tertinggi yang kita tak dapat nak explain. Imannya para anbiya, macam mana dia explain? Imannya para siddiqin, karena iman itu dzauq, yakni rasa di dalam. Macam mana nak explain kalau kita tak rasa di dalam? Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita al-iman wal yaqin, ilmul yaqin wa ainul yaqin wa haqqul yaqin ya rabbal alamin, sehingga kita berhadapan dengan apa saja yang berlaku di atas muka bumi ini disikapi dengan iman, yang tidak ada kufur setelah keyakinan, yang tidak ada keraguan setelah keyakinan, yang tidak ada syak wa sangka setelah keyakinan. Dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala iman dan yakin ini sehingga kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan iman wal yakin. Amin amin amin. Insyid ya munsyid.